Aku tidak boleh sehari demi dalam berusaha cek korun lagi berapa. Nanti mungkin ada sesuatu. Tapi mana dah ni dia terus. Video video kadung muka sih. Ha, tu tinggal terus. Sater wajar. Kita mula sange. Kita ni video kena open kerja na. Jadi apa ni proof lah. Ha, proof lah kan. Tiada pun papi orang balik pertama sender lah. Jadi poli kaya kaya tu. Saya pengalaman. Apa abla udah. Blouse ni pun tak. Blouse pun tak. Angkat tadi rakyat mah. Blouse tu itu lagi lah. Saya open kerum, open kerum. Ready pick pick apa? Google pun ada. Nah, ti nanti je saya dah. Ulti ulti ker, ulti ker. Nah, bah. Hei lah. Apa yang kahai orang sembelah bayar lah. Dah lah. This color, silk. This color, silk. Yes, it's blue color, more piece. And we're magenta. Yes, it's magenta. Let's open it. It's a silk. It's a silk. It's a silk. Four gadi. आगे तो आगे अच्छी करी करो। तू तो लाती का सांप बच्चा होता है। हाँ, पुष्टि भी देते हैं सरकारी। उनमें टाटा वीडियो करी। आये बरोबर। बरोबर। अतः अच्छी उल्टी करो। मैं भी उल्टी करा। ये सही है। बस अभी आपने तो खूब है ना? प्रॉब्लम नहीं। ओ, मगर आपने उनके पैसे कब दे दिए थे लोगों ने?